6 orang, kita bisa seorang. Roti john. Kita buka puasa ni roti john. Roti john. Itu dia. Jadi masuk sekarang ke john. Roti john. Roti john. Itu rupa dia. John. Itu tak ada itu. Tak apa, sama juga. Sos babi. Oh, siapa dia dapat ni masak sayur ni. Bagus ni kesihatan. No. Macam tu. Last sekali. Itu lah. Tak payah dah. Dah cukup sebati. Oh, tak. Jadi dah roti john. Ni dah buka puasa. Roti john handmade. Roti john handmade ini. Beres. Okey.